Sky 100. Sekejap. Okay, kita berada di bangunan, antara bangunan yang tinggi lah di Hong Kong. 400 meter. Ni view daripada atas ni lah. Itu ada ferry. Ini sekitar pemandangan laut lah. Situ ada terowong. Dia lalu bawah laut kat tu. Macam mana diorang buat jalan dalam laut ni? Gila. Oh, tak berdengung ke? $5 saja. Just for $20 lah. Hello. Tu jalan tu, jalan tu. The cross laut gitu. Tu jalan tu.